Ha, Nabi sallallahu alaihi wasallam ada bekas minyak wangi lah. Baginda sallallahu alaihi wasallam ada bekas minyak wangi yang baginda simpan minyak wangi dalam dalam tu. Ini riwayat Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu. Wa bihi qala haddathana Muhammad ibn Bashar qala haddathana Abdul Rahman ibn Mahdi qala haddathana Azrat ibn Thabit an Thumamah ibn Abdullah qala kana Anas ibn Malik radhiyallahu taala anhu لا يرد الطيب وقال أنس رضي الله عنه إن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يرد الطيب ثمامة بن عبد الله رحمه الله berkata سيدنا أنس بن مالك رضي الله عنه tidak pernah menolak pemberian berupa minyak wangi. Beliau tidak pernah menolak pemberian berupa minyak wangi. Kata سيدنا أنس رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم tidak pernah menolak pemberian minyak wangi. Kalau orang bagi minyak wangi, mana baginda tak tolak. Sayyidina Anas radhiyallahu anhu pun ikut macam tu juga. Wa bihi qala haddathana Qutaibah bin Sa'id qala haddathana Ibnu Abi Fudayk an Abdullah bin Muslim bin Jundub an abihi an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ثلاث لا ترد الوسائد والدهن والطيب. Sayyidina Ibn Umar radhiyallahu taala anhuma, Ibn Umar mana Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tiga benda yang tidak boleh ditolak, iaitu apa dia? Bantal, minyak wangi dan susu. Bantal, minyak wangi dan susu. Ini para ulama sebutkan kerana biasanya kadang-kadang ada orang bila dia bagi satu pemberian, kadang-kadang dia boleh jadi lepas tu diungkit. Kadang-kadang orang bagi tapi kadang-kadang lepas tu diungkit. Jadi kadang-kadang ada kala kalau kita takut orang tu ungkit, tak payah terima. Kadang-kadang dia bagi kita tolak, takut kadang-kadang diungkit, kan? Tapi ada kadang-kadang pemberian yang kadang orang bagi orang pun tak kisah, kan? Orang tak kisah, orang tak ada nak ungkit pun, dia bagi pun dan dia pun tak ada nak fikirkan lagi perkara tu. Jadi Nabi SAW sebutkan antara dia ialah bantal, minyak wangi dan juga susu. Bantal, minyak wangi dan susu. Maknanya kalau orang bagi, sebaik-baiknya jangan tolak. Kalau orang bagi, sebaik-baiknya jangan tolak pemberian tersebut. Tapi kalau ada udur mungkin kita boleh tolak. Tapi kalau orang bagi, sebaiknya jangan tolak lah, kita ambil. Kadang-kadang orang bagi minyak wangi, hulur pada kita minyak wangi dan lain-lain, mana kita mana disunatkan supaya jangan tolak pemberian tersebut. Ini para ulama sebutkan, sebenarnya bukanlah ini saja. Sebenarnya ada, bukanlah ini saja. Maksudnya satu orang tu kalau bagi, mana jangan tolak. Dalam hadis ada sebut lagi perkara-perkara yang lain. Macam antara dia bunga raihan. Kalau dalam hadis ni sebut tiga. Ada juga sebutkan manisan. Dan juga ada kata orang tu macam bagi pemberian macam makanan ke apa ke, kerana orang tu perlukan, dia jangan, dia boleh terima. Wangian, dan antara dia bunga raihan. Bunga raihan pun ada. Raihan ni pun termasuk wangian lah, kan? Jadi point dia ialah maksudnya kerana dia tak ada, orang jangan nak ungkit balik. Jadi terima, sebaiknya jangan tolak. وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود الحفري عن سفيان عن الجريري عن أبي نضرة عن رجل عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم طيب الرجال ما ظهر ريحه وخفي لونه وطيب النساء ما ظهر لونه وخفي ريحه. يعني أسأل كان Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, minyak wangi untuk lelaki adalah yang harum baunya dan tersembunyi warnanya. Harum baunya dan tersembunyi warnanya, warna tak nampak. Manakala minyak wangi untuk wanita adalah yang kelihatan warnanya dan tersembunyi baunya. Point di sini ialah maksud nak bagi tahu minyak wangi lelaki kuat, minyak wangi perempuan tak kuat bau dia. Bau dia tu tidak kuat. Warna kuat tak ada masalah, kan? Warna dia tu maksudnya kadang dia macam pakai
minyak wangi yang mungkin dicalit, ada warna. Tapi yang penting jangan bau kuat. Lelaki, bau kuat. Dan tak tinggalkan warna. Jadi poin dalam hadis ni maksudnya yang penting tu bau dia. Jadi lelaki dia minyak wangi kuat bau dia, perempuan dia minyak wangi tak kuat. Mana orang lain tak bau. Jangan sampai dibau oleh lelaki ajnabi. Tapi katalah kalau wanita ni pakai minyak wangi kuat kat rumah dia, tu tak ada masalah, kat rumah untuk suami dia. Tapi mana kalau keluar rumah, mana wanita tak boleh pakai minyak wangi yang kuat. Dan bahkan dalam kitab fiqah beritahu, kalau lah perempuan, kalau dia pergi ke masjid, maka tak boleh pakai minyak wangi. Lagi-lagi minyak wangi yang keluar bau dia, yang kuat bau dia. Jadi poin dia ialah, maknanya ini adab dalam Islam. Tapi zaman sekarang, akhir zaman, semua dah terbalik. Minyak wangi perempuan 1 kilometer, minyak wangi lelaki 1 meter je. Kan ha? Minyak wangi lelaki ialah 1 meter je bau. Dia duduk sebelah dia bau-bau. Tapi time PKPKB tak boleh, tak bau lah sebab dah duduk jauh dah. Kan semayang dah memang jarak, tak duduk jauh-jauh, tak boleh bau dah minyak wangi orang. Tapi minyak wangi perempuan bau kan. Time PKPB semayang jarak pun bau lagi. Dia jauh kan bau dia. Ni akhir zaman. Tapi apa pun makna bagi perempuan, terutama bagi perempuan yang beragama, maknanya janganlah pakai minyak wangi yang kuat bau bau dia. Bukan suruh busuk, tapi jangan pakai minyak wangi yang keluar bau dia. Kerana dia akan menaikkan nafsu syahwat lelaki. Kan lah. Jadi ialah dia keluar. Sebab tu Nabi bagi tahu, zina boleh berlaku dengan banyak cara. Zina boleh berlaku dengan banyak cara. Nabi kata zina boleh berlaku dengan mata, pandang. Zina boleh berlaku dengan telinga, dengar benda tak baik. Zina boleh berlaku dengan mulut. Nabi kata zina juga boleh berlaku dengan hidung. Hidung. Mana kadang orang perempuan lalu laki bau. Kan lah. Bau dia kuat. Jadi ini ialah zina hidung. Hidung berzina. Jadi Nabi kata dari segi dosa sama. Walaupun ya zina dengan kemaluan itu yang paling berat, tetapi cara pun dosa dia juga begitu berat. Jadi poin ni ialah maknanya wanita jangan pakai minyak wangi yang baunya kuat. Okey. Ha, nak kuat-kuat pakai kat rumah. Dekat kat rumah dengan suami dia pakailah kuat kan. Okey baik. Wa bi qala hadathana, dia yang banyak minyak wangi perempuan ni, yang banyak minyak wangi kuat ni biasanya perempuan kerja. Perempuan yang bekerja minyak wangi suka pakai kuat sebab nak pergi pejabat. Dekat siapa nak tunjuk, Allah Maha tahu. Kan ha, itu tak tahu, tak tahu nak tunjuk kat siapa, kat bos ke, kat siapa ke, tapi kuat minyak wangi ni. Satu pejabat bau. Kan okey. Daripada bos dia pun tak ada, di bilik bos pun dia tak senati, bos pun duduk tak senati. Kuatnya bau minyak wangi dia. Wa bi qala hadathana Ali ibn Hujr qala anba'ana Ismail ibn Ibrahim an al-Jurayri an Abi Nadrata an al-Tufawi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-Nabi sallallahu alaihi wasallam bimithlahu bima'na. Riwayat ini sama seperti di atas. Okay, baik. Wa bi qala hadathana Muhammad ibn Khalifa wa Amr ibn Ali qala hadathana Yazid ibn Zuraiq qala hadathana Hajjaj ibn Sawwa Hajjaj as-Sawwaf an Hanan an Abi Uthman an-Nahdi qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza uti ahadukum ar-rayhan fala yaruddu fa innahu kharaja min al-jannah. Qala Abu Isa la na'rifu li Hanan ghayra hadha al-hadith wa qala Abdurrahman ibn Abi Hatim fi kitab al-jarh wa at-ta'dil Hanan al-Asadi min Bani Asad ibn Shuraik wa wa sahib ar-Raqiq am walidi Musaddad wa rawa an Abi Uthman an-Nahdi wa rawa anhu al-Hajjaj ibn Abi Uthman as-Sawwaf wa sami'tu Abi yaqul dhalik. Baik. Sayyidina Abu Uthman An-Nahdi rahimahullah, beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jika seseorang daripada kamu diberikan raihan, iaitu bunga raihan, maka janganlah kamu menolaknya. Sesungguhnya ia datang daripada syurga. Bunga raihan ni juga wangi. Bunga raihan ni antara bunga yang wangi lah. Dia biasanya zaman dulu pun orang guna untuk wangi-wangian. Sebab itu ada para ulama yang kadang suka simpan bunga raihan, tanam bunga raihan, simpan bunga raihan. Dulu di Mekah ada satu orang alim baru meninggal tahun lepas, wali Allah besar, mengarang 10 kitab dan juga satu kitab yang dia karang berpuluh jilid. Ulama ni ulama kulit hitam, dia asal daripada negara Habsyah, Ethiopia. Sheikh Amin Al-Harari rahimahullah ta'ala baru meninggal tahun lepas, wali Allah ulama besar. Dia ni karang tafsir Quran 32 jilid, satu kitab je. Hadaiqur Rauh wa Raihan nama tafsir Quran dia, 32 jilid. Dia karang syarah Sunan Nasa'i 26 jilid. Syarah Muslim 26 jilid. Kitab karangan dia saja satu rak. Itu besar-besar dan dia baru meninggal tahun lepas. Saya sempat jumpa di Mekah beberapa kali dan 3-4 kali jumpa. Dia ni antara amalan dia.
ialah dia kalau datang, dia kalau keluar rumah, dia letak bunga raihan kat kepala dia. Dia letak raihan kat sini, dia ditutup macam pakai serban macam orang Arab, apa tu, yang dia lilit kepala tu kan, dia letak bunga raihan kat sini. Ha, wangi. Boleh jadi juga dia nak amal hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, maksudnya kerana raihan tu daripada syurga. Ha, jadi Nabi bagi tahu kalau orang bagi kamu bunga raihan, wangian daripada raihan, maka jangan kamu tolak kerana dia datang daripada syurga. Asal dia tu datang daripada syurga. Raihan ni bunga apa? Dia terjemah kat sini bunga kemangi. Kemangi atau selasih. Selasih wangi ke? Siapa yang tahu? Saya pun tak tahu. Saya tengoklah yang syekh tu, daun dia halus. Tapi kalau negara kita panggil apa? Bunga raihan, siapa tahu? Bunga kemangi, siapa tahu? Selasih? Selasih. Wangi ke bunga selasih? Dia kata sih selasih. Tapi ni terjemah Indonesia. Dalam terjemah yang Melayu, imam tu terjemah apa? Kemangi dan selasih juga. Kan? Tak ada siapa tahu ke bunga kemangi, selasih, wangi ya? Raihan lah, kalau ikut Arab raihan. Allah alam. Tak apalah. Tapi dia punya daun dia halus. Okey baik. Wa bi qala haddatsana Umar bin Ismail bin Mujalid bin Sa'id al-Hamdani قال حدثني أبي عن بيان عن قيس بن أبي حازم عن جرير بن عبد الله رضي الله عنهما قال أردت بين يدي عمر بن الخطاب رضي الله عنه فألقى جرير رداءه ومشى في إزار فقال له خذ رداءك فقال للقوم ما رأيت رجلا أحسن صورة من جرير إلا ما بلغنا من صورة يوسف عليه السلام. Okay. سيدنا جرير بن عبد الله رضي الله عنه Huma, beliau bercerita, beliau menceritakan, ni sahabat Nabi, Jarir bin Abdillah ni sahabat Nabi lah. Okay, baik. Aku dibawa menghadap Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Waktu ni beliau ni budak lagi lah, macam budak muda, mungkin belasan tahun. Lalu aku pun meletakkan pakaianku dan berjalan hanya memakai sarung. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu pun berkata kepadaku, pakailah bajumu. Maksudnya zaman tu beliau ni budak. Jadi zaman dulu, macam saya juga pernah cerita, zaman dulu orang dulu mereka punya pakaian tak cukup. Kadang pakaian mereka macam pakaian ihram sekarang ni. Macam orang pakai ihram sekarang, satu kain kat bawah, satu lagi kain balut badan kat atas. Tapi zaman ni dia budak, jumpa Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, dia pakai kain je. Zaman dulu biasa kadang macam tu, orang pakai kain je, macam kain tuala tu. Tapi tutup lah, dia pusat sampai lutut. Tapi kadang-kadang baju tu buka. Zaman dulu kadang orang semayang macam tu pun ada. Ini bukan kerana sengaja, tetapi kerana memang pakaian tak ada. Jadi waktu tu bila datang, jumpa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, beliau hanya pakai kain sarung je. Badan atas terdedah. Okey? Ha, tutup aurat lagi tapi atas terdedah. Kalau kita macam tak apa cantiklah, kan? Ha, okey, baik. Ha, jadi Sayyidina Umar radhiyallahu anhu kata, "Pakailah baju kamu." Maknanya yang atas pun tutup. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu berkata pula kepada orang ramai, "Aku tak pernah melihat seorang lelaki pun yang lebih tampan daripada Jarir kecuali ketampanan rupa Nabi Yusuf alaihissalam yang pernah kita dengar." Maksudnya Sayyidina Umar kata selain daripada Nabi Yusuf, antara orang yang paling tampan aku pernah tengok, elok, cantik orang dia, iaitu selain daripada Nabi Yusuf, ialah Jarir ni. Maksudnya Jarir ni antara sahabat Nabi yang paling handsome. Jadi Sayyidina Umar kata, "Kau janganlah buka badan kau depan orang." Macam tu lah lebih kurang Sayyidina Umar nak bagi tahu, tak sesuai. Kan kadang kan ada orang macam dia ni, kadang-kadang orang tengok dan tak bagus. Dia badan kadang putih, melepak, bersih, jadi tak cantik. Jadi pula dia ni handsome orang dia. Jadi Sayyidina Nabi kan, macam Nabi Yusuf AS kan, bila wanita tu tengok Nabi Yusuf AS sampai terputung tangan, tak sedar handsome ni Nabi Yusuf AS. Jadi Sayyidina Umar kata selain Nabi Yusuf, orang yang paling handsome yang aku pernah tengok ialah Jarir bin Abdillah radhiyallahu ta'ala anhum, radhiyallahu ta'ala anhumani. Okey, baik. Tetapi persoalan ni ialah, apa kaitan cerita ni dengan bab ni? Kita sekarang tengah masuk bab wangian, wangian Nabi. Apa tajuk antara, apa kaitan hadis ni pasal cerita Jarir ni dengan wangian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni, apa kaitan dia? Ini nak bagi tahu bahawa bila sahabat Nabi ni handsome, maka ialah beliau juga ambil berat berkenaan dengan pakai wangi-wangian. Dia ni juga wangi. Dan dia pakai wangi-wangian itu ialah ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma tuan-tuan, kita ni wangi kalau pakai minyak wangi. Kita lah manusia biasa, kita ni wangi kalau pakai minyak wangi. Kalau tak pakai minyak wangi, tak mandi lagi pula, peluh keluar, busuk lah. Secara umum macam tu lah kan, manusia biasa. Tapi Nabi SAW tak pakai minyak wangi pun wangi. Lagilah kalau Nabi pakai minyak wangi. Sebab peluh Nabi SAW sendiri ialah berbau kasturi. Peluh Nabi bau kasturi.
Sampaikan sahabat kata, ada sahabat beritahu, kami simpan peluh Nabi. Peluh Nabi itu kami campurkan dengan minyak wangi. Dia menjadikan minyak wangi kami itu lagi harum. Peluh Nabi. Peluh wangi, peluh Nabi itu pun boleh jadikan minyak wangi. Itu Allah buat untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Kita taklah. Okey, babu kaifakana kalamu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bab yang ke-34, bab berkenaan dengan bagaimana perbicaraan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa bi qala haddathana Humayd bin Mas'adah al-Basri qala haddathana Humayd bin al-Aswad an Usamah bin Zaid an Az-Zuhri an Urwah an Aisyah radhiyallahu anha qalat ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasrudu kasardikum hadha walakinahu kana yatakallamu bi kalamin bayyinin faslin yahfadhuhu man jalasa ilayhi. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha, beliau meriwayatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah bercakap dengan laju tanpa putus seperti lajunya bicara kamu semua. Nabi tak cakap laju macam kamu cakap. Betullah. Beliau, baginda sallallahu alaihi wasallam, selalu bercakap dengan perkataan jelas dan terperinci satu persatu, sehingga orang yang mendengar dapat menghafal apa yang mereka dengar. Ini cara Nabi sallallahu alaihi wasallam bercakap. Baginda cakap perlahan. Bukan perlahan sangat, tapi mana jelas, teratur, orang dengar boleh faham, bukan laju sangat. Kalau orang biasa, ya ada orang cakap laju, ada orang cakap perlahan, itu ialah orang biasa. Tapi Nabi SAW tak cakap laju sangat. Di sini satu perkara dapat kita ambil iktibar. Lagi-lagi orang yang terlibat dengan mendidik, ustaz-ustaz, para cikgu, para pensyarah, orang yang mana kerja dia ni menerang. Orang-orang yang mana kerja dia menerang, para cikgu, para pendidik, ustaz-ustaz, maka kena usahlah seboleh mungkin bila berbicara, iaitu dengan perbicaraan yang semua orang boleh faham. Boleh cakap jelas, orang boleh faham. Jangan cakap laju sangat. Tetapi kalaulah ada ustaz tercakap laju, janganlah marah. Kadang-kadang dia pun manusia, dia lemah. Tetapi daripada pihak dia sendiri, usaha untuk tiru Nabi SAW cakap dengan jelas satu persatu supaya orang boleh faham dan orang boleh ingat apa yang disampaikan. Okay, baik. Wa bi qala haddathana Muhammad bin Yahya qala haddathana Abu Qutaybah Salm bin Qutaybah an Abdullah bin al-Muthanna an Thumamah an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'idul kalimata thalathan lituqal anhu. Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu menceritakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan mengulangi percakapan baginda sehingga 3 kali supaya dapat difahami oleh mereka yang mendengar. Bukanlah setiap masa Nabi ulang 3 kali, tapi kadang-kadang bila Nabi ada sampaikan perkara penting, kadang-kadang Nabi khawatir sahabat tak faham atau Nabi nak supaya sahabat betul-betul ingat, Nabi ulang 3 kali. Hadis ni bukan bagi tahu setiap kali Nabi cakap 3 kali, bukan. Tapi kadang-kadang kalau ada perkara tu penting, Nabi nak supaya sahabat betul-betul ingat, maka Nabi akan ulang sampai 3 kali. Bukan saja 3 kali, bahkan lebih dari 3 kali pun ada. Kadang-kadang sampai 7 kali pun ada. Lebih dari itu pun ada lagi. Baik. Wa bihi qala haddathana Sufyan bin Waqi' qala haddathana Jumai' ibn Umair ibn Abdurrahman al-Ijli qala haddathani rajulun min Bani Tamim min waladi Abi Halata زوج قديدة يكنى أبا عبد الله عن ابن أبي هالة عن الحسن بن علي رضي الله عنه قال سألت خالي هند بن أبي هالة وكان وصافا فقلت صف لي منطق رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم متواصل الأحزان دائما الفكرة ليست له راحة طويل السكت طويل السكت لا يتكلم في غير حاجة يفتتح الكلام ويختمه بسم الله تعالى ويتكلم بجواب الكلم كلامه فصل لا فضول ولا تقصير ليس بالجافي ولا المهين يعظم النعمة وإن دقت لا يذم منها شيئا غير أنه لم يكن يذم ذواقا ولا يمدحه ولا تغضب الدنيا ولا ما كان لها فإذا تعدي الحق لم يقم لغضبه شيء حتى ينتصر له ولا يغضب لنفسه ولا ينتصر لها إذا أشار بكفه كلها وإذا تعجب قلبها وإذا تحدث اتصل بها وضرب براحة اليمنى بطن إبهام اليسرى وإذا غضب أعرض وأشاح وإذا فرح غض طرفه
Jullu dhahiki tabassum yaftarru an mithli habbil ghamam sallallahu alaihi wasallam. Okey. Sayyidina Hasan bin Ali radhiyallahu anhuma. Sayyidina Hasan bin Ali radhiyallahu anhuma wa alaihi wasallam, beliau menceritakan, aku bertanya kepada pakcikku Hind bin Abi Halah. Hind bin Abi Halah ni pangkat dia pakcik. Beliau ni adik-beradik tiri dengan ibu Sayyidina Hasan. Sayyidina Hasan bin Ali, ibu dia siapa? Fatimah. Fatimah radhiyallahu anha. Fatimah punya mak ialah Khadijah. Fatimah punya mak radhiyallahu anha ialah Nabi, ialah ayah dia Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan dia punya mak Khadijah. Khadijah sebelum kahwin dengan Nabi ada kahwin dengan suami lain, suami yang sebelum Nabi, iaitu nama dia Abu Halah. Hasil perkahwinan dengan Abu Halah tu dapat dua orang anak-anak. Salah seorang daripada tu nama anak lelaki yang bernama Hind. Hind bin Abi Halah. Jadi bila Khadijah ni dah berkahwin dengan Nabi SAW, Hind ni daripada dia kecil lagi dia dah duduk dengan Nabi. Lepas dia betul bahawa Khadijah dapat anak dengan Nabi, anak Nabi dengan Nabi dapat anak 6 orang. Jadi bermakna Hind bin Abu Halah ni ialah adik beradik seibu dengan Fatimah radhiyallahu taala anha. Faham eh? Jadi sebab itu dia kata, aku bertanya kepada pak cikku. Pak cikku Hind bin Abi Halah, mana pak cik sebelah ibu. Pak cik sebelah ibu. Okey. Jadi beliau adalah orang yang mengetahui banyak perkara mengenai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Hasan bin Ali radhiyallahu anhu, beliau berkata, beritahulah kepadaku, mana wahai pakcikku, bagaimanakah cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbicara. Hind bin Abu Halah menjawab, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah seorang yang selalu bersedih semasa mengadu kepada Tuhannya dan menyaksikan kebesarannya, iaitu bukan kerana keduniaan. Maksudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ni nampak macam sentiasa seolah macam kerisauan. Kerisauan akhirat. Itu keadaan Nabi. Bukan kerana risau dunia, baginda risau akhirat. Baginda SAW selalu berfikir dan tidak ada rehat baginya. Bukan macam Nabi ada waktu lepak-lepak macam kita, tapi Nabi tak ada macam tu. Lebih banyak berdiam. Maksud kalau Nabi duduk sendirian, Nabi berdiam. Baik. Tidak berbicara hal yang sia-sia. Nabi SAW tak berbicara hal yang sia-sia. Baginda SAW selalu memulakan dan mengakhiri bicara dengan menyebut nama Allah. Mana nak mula cakap bismillah, akhir cakap puji Allah, alhamdulillah. Baik. Baginda SAW berbicara dengan ringkas. Ini perbicaraan Nabi. Macam mana cara Nabi cakap? Baginda SAW berbicara dengan ringkas namun penuh makna. Maknanya Nabi pernah berkata ringkas dan padat. Pendek tapi padat, makna begitu dalam. Kata-kata baginda SAW terperinci satu persatu. Atau boleh juga terjemah dia, kata-kata baginda adalah pemisah antara hak dan batil. Sini boleh dua terjemah lah. Okey, baik. Baginda bicara baginda tidak berlebihan sehingga membosankan dan tidak dikurangkan sehingga kurang dapat difahami. Nak bagi tu perkataan Nabi tepat-tepat je. Lebih pun tidak, kurang pun tidak. Sebanyak mana yang diperlukan, banyak tu Nabi cakap. Baginda SAW bukan seorang yang keras, iaitu kasar, dan tidak pula bersifat lemah dan tidak suka menghina. Baginda SAW selalu mensyukuri dan menghargai nikmat Allah walaupun sedikit. Baginda SAW tidak pernah sekalipun mencela kurniaan yang diberikan. Mana apa-apa nikmat yang Allah bagi, baginda tak pernah rendahkan nikmat tu. Walaupun apa nikmat sekalipun, Nabi tak pernah rendahkan. Baginda SAW tidak pernah mencela makanan dan juga tidak pernah memujinya kerana ingin meminta banyak. Maksudnya Nabi SAW, kalau makanan tu tak sedap, Nabi tak pernah komplain tak sedap. Tapi Nabi buat apa? Nabi diam. Dan Nabi tak makan. Contoh tu, makanan tu tak sedap, Nabi tak suka, Nabi diam dan Nabi tak makan. Tak ada Nabi komplain, ni kuang, ni kuang, ni kuang. Nabi SAW tak komplain makanan tersebut. Dan kalau makanan tu sedap, Nabi tak puji lebih-lebihan. Nabi itu sedap. Dan kalau Nabi puji pun, bukan nak bodek ataupun nak supaya orang tu bagi lagi. Nabi kadang ada makanan sedap, Nabi puji. Nabi bukan puji untuk supaya orang tu bagi lagi dan seumpamanya. Okay, baik. Jadi sebab tu dalam hadis bagi tahu Nabi tak pernah cela makanan. Tak pernah rendahkan makanan. Okey, urusan duniawi dan segala isinya tidak akan membuat baginda SAW menjadi marah. Nabi tak pernah marah kerana perkara dunia. Namun jika kebenaran dilanggar, tidak ada satu pun yang dapat menghalang kemarahan baginda SAW sehinggalah kebenaran itu dapat ditegakkan semula. Apa maksud dia? Nabi untuk perkara dunia, Nabi tak pernah marah.
Ha, Nabi hanya marah kalau perkara agama dilanggar. Waktu tu Nabi akan bela agama tu sampailah perkara itu terbela. Untuk dunia Nabi tak pernah marah, tapi untuk agama Nabi marah. Kan? Maksudnya kadang kalau contoh kata benda tu ada kerugian, tapi kerugian dia dunia, Nabi tak masalah. Kan? Nak mudah faham macam inilah. Contoh kata ada orang terlanggar, kita cerita senang tuan-tuan, tapi saya bagi contoh je nak bagi mudah faham. Ada orang sebagai contoh terlanggar kereta kita, tak adalah kita mengamuk kan. Biasa kan terlanggar, okay, boleh settle. Kan? Ha, tapi kalau agama, tak boleh main-main. Bab tutup masjid, kita tak boleh. Kita kena desak, buka masjid. Bab Quran, bab Nabi, kita tak boleh main-main. Kita kena bela, kita kena pertahankan. Ha, kenapa? Itu bab agama. Apa ini bab dunia? Bab dunia tak ada hal. Dunia tak ada hal. Kan? Shopping mall tutup, tak ada hal. Kan? Ha, tapi jangan masjid tutup. Faham tak tuan? Ha, masjid ni bab agama. Ni nak bagi contoh mudah faham sekarang. Okey, sambung. Okey, ha, jadi Baginda sallallahu alaihi wasallam tak pernah marah dan tidak akan meminta pembelaan berkaitan urusan peribadi. Ha, urusan peribadi Nabi tak ada nak tak ada masalah kan. Okey, baik. Jika baginda menunjukkan sesuatu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu menggunakan seluruh tapak tangan baginda, bukan hanya dengan jari. Ha, Nabi kalau tunjuk nak bagi syarat tu benda, kalau kita biasalah kalau kita tunjuk ah tu. Orang tanya mana tandas ah? Tu sana. Tapi Nabi tak, kalau orang tanya Nabi mana sekian tempat, oh, Nabi tunjuk macam ni. Nabi kalau mengisyaratkan benda, Nabi tunjuk macam ni. Ha, bukan isyarat macam ni. Ha, ni isyarat yang afdal. Bukan salah tunjuk macam ni. Tunjuk macam ni boleh, bukan salah. Macam ni ke macam ni ke kan. Ha, kena orang tunjuk macam ni, macam ni ke macam ni, bukan salah. Tak salah. Tetapi yang Nabi punya cara ialah bila tunjuk, Nabi tunjuk macam tu. Ha, mana? Macam tu. Ha, Nabi bagi isyarat arah macam tu. Okay, baik. Ha, jadi sekiranya baginda kagum akan sesuatu, baginda SAW membalikkan telapak tangan. Maksudnya macam mana? Kadang macam kalau Nabi kata, kadang macam wah wah, kadang macam Nabi oh wah wah. Faham tak? Macam nak bagi tahu tu benda tu Nabi takjub. Wah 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 macam tu. Dan Nabi balikkan telapak tangan macam ni. Okay? Okay, apabila berbicara menjelaskan sesuatu, baginda SAW selalu menghubungkan bicara dengan isyarat tangan dan memukulkan telapak tangan kanan ke perut atau bahagian dalam ibu jari kiri. Ha, maknanya kadang-kadang kalau Nabi cakap, kadang Nabi buat macam ni. Ha, sambil Nabi cakap, kadang Nabi buat macam ni. Macam ni, macam ni. Ni. Ni tangan ni, Nabi pegang macam ni. Ha, kadang Nabi cakap, Nabi buat macam tu. Kan mungkin Nabi bercakap, kadang Nabi pegang macam ni. Ha, Nabi SAW buat macam tu. Nabi pegang macam ni. Macam ni, eh? Okay. Tangan kanan ni, pegang ibu jari kiri ni. Begini. Kan, okay? Ha, jika Rasulullah SAW marah kepada seseorang, baginda akan berpaling daripada orang itu dan menghindar. Nabi tak terus. Kalau kita kan, kita tak nak lepas orang tu. Kita bagi dia. Tapi tak. Nabi kadang bila marah seorang, Nabi tegur dia, lepas tu Nabi pergi. Okay? Ha, apabila menyenangi sesuatu, Rasulullah SAW memejamkan mata baginda, iaitu menjaga pandangannya. Kalau Rasulullah suka baginda gembira, kerana Nabi SAW tunduk. Itu maksud dia. Okay, baik. Kebanyakan tawa baginda SAW adalah sebatas senyuman. Mana ketawa Nabi ni secara umumnya ialah hanya senyum. Ha, tu. Ketawa Nabi bukan sampai terbahak-bahak. Ketawa Nabi paling tinggi ialah macam kita kata senyum ataupun ketawa kecil macam tu je. Itu je ketawa Nabi paling tinggi. Okay? Bahkan secara umumnya ketawa Nabi hanyalah senyum. Paling tinggi pun Nabi ketawa, orang kata ketawa kecil sikit je. Okay? Ha. Tak ada sampai nampak anak tekak. Wah, kita ketawa Allah tekak pun keluar. Kan anak tengah tak Nabi SAW. Jadi Nabi SAW ketawa sampai tak nampak dalam tu. Sikit je, kalau nampak pun nampak gigi sikit. Nampak gigi tu macam tu je. Okay, baik. Bila baginda SAW tertawa, giginya seumpama butiran mutiara dan titisan embun. Saya beritahu bila Nabi SAW ketawa, ternampak gigi Nabi. Jadi gigi Nabi tu ialah tersusun rapi, seolah macam manik-manik mutiara. Putih berseri. Putih berseri. Subhanallah kan. Sallallahu alaihi wasallam. Okay, sambung. Babu majaa fi dhahiki Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bab berkenaan dengan cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketawa. Ha, ni pula masuk tadi pasal bicara Nabi. Sekarang bab ke-35 membicarakan berkenaan dengan bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam ketawa. Ha, ketawa Nabi macam mana? Wa bihi qala haddatsana Ahmad bin Mani'in qala haddatsana Abbad bin al-Awwam qala akhbarana al-Hajjaj wa huwa ibn Arqah. An Simak ibn Harbin an Jabir ibn Samurah radhiyallahu anhu qala kana fi saqai Rasulillah sallallahu alaihi wasallam humushah
Wa kana la yadhaku illa tabassuman fa kuntu idza nadartu ilayhi qultu akhalul ainain wa laysa bi akhal. Sayyidina Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu, beliau berkata, kedua-dua betis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak besar dan sesuai dengan bentuk tubuhnya. Ah, maknanya betis Nabi ni tidak orang kata bukan macam betis orang gemuk, ha, macam itulah lebih kurang. Maknanya bukan macam tembam. Betis Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah nampak berotot tetapi tidak gemuk. Okey, baik. Jadi baginda sallallahu alaihi wasallam tidak tertawa, cukup sekadar tersenyum. Ha, ni kebanyakan sahabat kalau nampak Nabi ketawa pun setakat senyum. Tu secara umum yang diberitahu dalam hadis. Apabila aku memandang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabat ni kata, apabila aku memandang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hatiku berkata betapa hitam kelopak mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, padahal baginda sallallahu alaihi wasallam tidak bercelak. Mana bulu mata Nabi betul-betul hitam. Hitam seolah-olah macam Nabi nampak bercelak, sedangkan Nabi tak pakai celak pun. Sebab so, kita pun dah baca bab hadis tu, Nabi biasa pakai celak bila time nak tidur. Dan waktu lain, lepas tu bila bangun tidur, Nabi bersihkan celak. Jadi, tapi orang kalau tengok Nabi nampak macam seolah mata Nabi ni bercelak. Okey, baik. Wa bi qala haddathana Qutaibah bin Sa'id qala haddathana qala akhbarana ibnu akhbarana ibn Lahi'ah an Ubaidillah bin al-Mughirah an Abdillah bin al-Harith bin Jaz'in radhiyallahu anhu annahu qala ma ra'aitu ahadan akthara tabassuman min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Okey, Sayyidina Abdullah bin Al-Harith bin Jaz' radhiyallahu anhu, beliau berkata, aku tidak pernah melihat seseorang yang tersenyum lebih banyak daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana baginda seorang yang paling banyak senyum. Kalau orang tengok Nabi nampak baginda senyum. Orang ni Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak senyum. Ha, kita juga antara sunnah, kita kadang-kadang mungkin tak mampu nak banyak buat banyak kebaikan. Saya juga kita kadang tak mampu nak buat banyak kebaikan. Tapi paling kurang kita buatlah satu kebaikan, apa dia? Banyakkan senyum. Kan jumpa orang senyum. Kan nampak orang senyum, kan tengok orang senyum, kan. Ha, tapi jangan menggatallah tengok perempuan pun nak senyum. Ha, tu bahaya. Kan tengok nenek senyum tak ada hal. Tapi kalau tengok perempuan pun dia senyum, kan tu bahaya, kan. Ha, semua orang nak senyum, ha, tu bahaya, kan. Ha, dia pun kata, apa salah senyum je pakcik ni, kan. Ha, serban pula, oh ni masya Allah, kan, ada serban ni, kan. Ha, bercelak mata dia, oh masya Allah, dia kata mungkin soleh. Ha, senyum dia kata, ha, itu bahaya. Okay, jadi kena nanti bahaya. Jadi maksudnya senyum dengan orang lelaki lah, perempuan dengan perempuan, lelaki dengan lelaki. Okay, wa bi qala haddathana Ahmad ibn Khalid al-Qallal qala haddathana Yahya ibn Ishaq as-Sailani qala haddathana Laith ibn Sa'd an Yazid ibn Abi Habib an Abdullah ibn al-Harith radhiyallahu anhu qala ma kana dhahiku Rasulillah sallallahu alaihi wasallam illa tabassuman. قال ابو عيسى هذا حديث غريب من حديث ليث بن سعد. سيدنا عبد الله بن الحارث رضي الله عنه berkata, ketawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kebanyakannya hanyalah senyuman. Secara umumnya Nabi ketawa hanya senyum. Wa bi qala haddathana Abu Ammar al-Husayn ibn Hurayth qala haddathana Waqi' qala haddathana al-A'mash 'an al-Ma'rur ibn Suwayd 'an Abi Dharr radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inni la'alamu awwala rajulin yadkhulu al-jannah wa akhira rajulin yakhruju minan nar yu'ta bir-rajuli yawmal qiyamah. Jangan ya. Awal rajul yang okey. Yutabir rajul yawm al-qiyamah fa yuqal i'rdu alayhi sighar dhunubihi wa yukhabba'u anhu kibaruha. Fa yuqal laha amilta kadha amilta yawma kadha wa kadha. Kadha kadha wa kadha. Wa huwa muqirrun la yunkir wa huwa mushfiqun min kibariha fa yuqal a'tu makana kulli sayyi'atin 'amilaha hasana. Fa yaqul inna li dhunuban ma araha huna. قال أبو ذر رضي الله عنه فلقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ضحكا حتى بدت نواجده. ما شاء الله. Okay. Sayyidina Abu Dharr radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya aku mengetahui orang yang pertama masuk syurga dan orang yang paling akhir keluar dari neraka. Maksud Nabi kata aku tahu tu, maksud aku ada menyaksikan macam mana keadaannya. Aku nak bagi tahu kepada kamu sekarang. Pada hari kiamat nanti, seseorang akan dipanggil lalu diperintahkan diberi
lalu perintah diberikan kepada para malaikat, tunjukkanlah kepadanya dosa-dosa kecil yang sudah dia lakukan dan sembunyikanlah dosa-dosa besarnya. Ha, ini antara orang yang mana dihisap. Okey. Ha, jadi orang itu akan ditanya oleh malaikat pada hari sekian-sekian. Ha, jadi mula Allah kata, Allah bagi tahu malaikat ni, ha, supaya tunjukkan dosa kecil dulu. Dosa besar jangan tunjuk dulu. Jadi orang itu pun akan ditanya oleh malaikat pada hari sekian-sekian, engkau telah melakukan itu dan itu, ini dan ini. Maksudkan lakukan sekian-sekian dosa. Dan orang itu akan mengakui semuanya, dia tidak mengungkirinya. Pada masa yang sama, dia juga merasa bimbang dengan dosa-dosa besarnya. Bila orang tu tengok, dia kata ini baru dosa-dosa kecil ni. Ada lagi dosa besar yang belum diberitahu pada aku ni. Dalam hati dia takut. Dia mungkin harap, kalau boleh janganlah dosa besar lain pun diberitahu. Ni baru dosa kecil ni pun agaknya habislah aku. Dalam hati dia kata habislah aku. Ni dosa kecil ni pun agaknya habislah aku. Dosa besar belum beritahu lagi ni. Okey, baik. Selepas itu perintah yang selanjutnya kepada para malaikat, berikanlah kepada dia pahala kebaikan bagi menggantikan setiap kesalahan yang dilakukannya. Orang itu berkata, sesungguhnya masih ada lagi dosa-dosaku yang tidak diperlihatkan di sini. Ha, Sayyidina Abu Dzar radhiyallahu anhu berkata, pada masa itu aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tertawa sehingga ternampak gigi geraham baginda sallallahu alaihi wasallam. Ha, ini kenapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ketawa? Nabi bagi tahu cerita orang ni, kemudian soalan Nabi bagi tahu akhirnya orang ni Allah bagi rahmat kat dia. Orang ni Allah Taala ampunkan dia. Allah sengaja suruh tunjuk dulu dosa tu. Dosa kecil tu. Ha, dia terfikir ini baru dosa kecil, dosa besar belum tunjuk lagi, habis aku. Tengok-tengok lepas tu Allah kata, dosa besar tak payah tunjuk langsung, dosa kecil itu pun semua tukar dengan kebaikan. Ha, ni mungkin ada sesuatu amalan dia Allah suka, Allah ampunkan segala kesalahan dia dengan rahmat Allah, Allah tukar semua dengan kebaikan. Lala sekali Allah beritahu apa, ni hadis ni ringkas je. Akhir sekali kesimpulannya dia beritahu bahawa dia, Allah maafkan kau, Allah masukkan kau dalam syurga. Kau dimaafkan masuk syurga. Laki tu kata, ya Allah aku masuk syurga ke? Sebenarnya dosa besar pun tak beritahu pada aku lagi. Maksudnya dia macam tak sangka betul boleh masuk syurga. Dia ingatkan dia dah hancur dah. Habislah dia. Ha, jadi laki tu last begitu gembira. Rahmat Allah begitu besar, dia dimaafkan. Bila Nabi ceritakan pasal rahmat Allah ni, akhirnya lelaki tu diampunkan oleh Allah masuk syurga, Nabi pun ketawa. Jadi Nabi ketawa di sini kerana baginda membayangkan betapa besarnya dan agungnya rahmat Allah kepada lelaki ni. Ha, lepas tu Nabi ketawa. Ha, point dalam hadis ni ketawa tu. Ketika Nabi cerita kisah ni, Nabi ketawa. Okay? Ha, Nabi ketawa, jadi Nabi sehingga nampak gigi geraham baginda. Ha, maknanya nampak gigi tepi ni. Bukan Nabi boleh ketawa, Nabi tak buka mulut. Macam kita ketawa. Kan? Ha, kita lemah, kadang kita ketawa, kadang lawak betul sampai kita ketawa. Kita ketawa kadang sampai orang kata ketawa guling-guling. Kita kadang ketawa sampai sakit perut. Ha, kadang-kadang lawak sangat, kadang kita ketawa kadang sampai sakit perut. Kan? Ha, macam-macam lah keadaan kita ketawa. Ha, tapi Nabi SAW punya ketawa, secara umum Nabi ketawa ialah senyum. Paling tinggi Nabi ketawa pun nampak gigi tepi. Itu pun tak terbuka mulut. Ha, sampai tak terbuka mulut baginda. Nampak macam gigi tepi ni. Kan Nabi macam ketawa. Ah, mungkin nampak sikit gigi tepi tu, itu ialah gigi geraham tepi ni. Okey, baik. Azan dulu, Imam. Minta azan dulu. Lepas tu kita sambung. Saya ingat boleh dah habis sikit beberapa hadis. Okey. Thank you.
Okey, sambung. Wa bihi qala hadathana Ahmad ibn Mani'in qala hadathana Muawiyah ibn Amr qala hadathana Zaidah an Bayanin an Qais ibn Abi Hazim an Jarir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala ma ajabani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mundu aslamtu wa la ra'ani illa dhahik. Sayyidina Jarir bin Abdullah radhiyallahu anhu beliau berkata, Jarir bin Abdullah ni yang sahabat yang handsome dia itu. Okey. Jarir bin Abdullah ni beliau ni antara sahabat Nabi yang masuk Islam lambat. Dia masuk Islam last 40 hari sebelum Nabi wafat baru masuk Islam. Jadi itu beliau kata. Okey. Jadi apa beliau kata? Sayyidina Jarir bin Abdullah radhiyallahu anhu berkata, "Semenjak aku memeluk Islam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak pernah menghalang aku mengunjungi baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan baginda sallallahu alaihi wasallam selalu memandangku dengan tawa senyuman." Maknanya aku ni bila masa boleh jumpa Nabi. Dan kalau aku jumpa Nabi, Nabi memang akan sentiasa senyum dengan aku. Setiap kali jumpa Nabi, pasti Nabi SAW senyum pada aku. Jarir bin Abdullah. 40 hari lepas beliau masuk Islam, Nabi pun wafat. Maksudnya beliau masuk Islam last. Bukan last, maksudnya akhir-akhir. Lepas tu Nabi SAW pun wafat. Baik. Wabi qala haddathana Ahmad ibn Mani'in. Qala haddathana Muawiyah ibn Amrin. Qala haddathana Zaidah an Ismail ibn Abi Khalidin an Qaisin an Jaririn. Radiyallahu anhu qala ma hajabani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala ra'ani mundu aslamtu illa tabassam. Sayyidina Jarir bin Abdullah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah menghalang aku mengunjungi baginda sallallahu alaihi wasallam. Semenjak aku memeluk Islam, baginda sallallahu alaihi wasallam selalu memandangku dengan senyuman. Okey, Jarir. Okey, selain dari Jarir bin Abdullah ni sahabat Nabi yang handsome, saya dah bagi tahu dulu, iaitu nama Sayyidina Dihyah yang biasa jadi utusan tu, Dihya bin Khalifah Al-Kalbi radhiyallahu anhu. Wa bi qala haddathana Hannad ibn Sari qala haddathana Abu Muawiyah anil Amash an Ibrahim an Abidah As-Salmani an Abdullah Al-Mas'ud radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inni la'arifu akhir ahli an-nar khurujan rajulun yakhruju minha zahfa fayuqalu la intaliq fadkhul al-jannah qala fayadhhabu li yadkhul al-jannah fayajidunna saqad akhadhu al-manazil فيرجعوا فيقول يا رب قد أخذ الناس المنازل فيقال له أتذكر الزمان الذي كنت فيه فيقول نعم قال فيقال له تمنى قال فيتمنى فيقال له فإن لك الذي تمنيت وعشرة أضعاف الدنيا قال فيقول تسخر بي وأنت الملك قال فلقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ضحك حتى بدت نواجذه. Baik. Sayyidina Abdullah bin
Mas'ud radhiyallahu anhu, beliau meriwayatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya aku mengetahui penghuni neraka yang paling akhir keluar, paling akhir keluar daripada neraka. Okey, iman dia ni paling kecil ni iman. Kita pun tak nampak bersama ni iman dia. Maksudnya kalaulah dizahirkan iman dia tu, iman dia mungkin satu besar titik je. Mungkin titik tu kita tak nampak, tapi ada iman lah, iman yang paling kecil sekali. Dia last sekali keluar daripada neraka. Baik, iaitu seseorang yang keluar daripada situ dengan merangkak, keluar daripada neraka pun dengan merangkak. Lalu dia mendapat perintah, pergilah ke syurga, masuklah ke dalamnya. Orang itu pun pergi memasuki syurga. Namun dia melihat di rumah-rumah yang ada di syurga sudah ditempati oleh orang ramai. Dia mengadu kepada Tuhannya, ya Tuhanku, rumah-rumah itu sudah ditempati oleh orang ramai. Orang itu ditanya, ini sebenarnya Allah sengaja macam zahir kepada dia seolah syurga dah penuh. Syurga tak pernah penuh sebenarnya. Syurga dia tak pernah penuh. Tapi sebenarnya sengaja Allah Ta'ala nak gembirakan dia. Bila dia sampai nak masuk syurga, dia tengok seolah macam syurga dah penuh. Semua bilik-bilik maligai dah ada orang. Macam kita datang hotel, semua bilik dah full, full book. Macam mana nak masuk dia tu? Jadi dia pun mengadu, Allah, ya Allah, aku nampak syurga dah penuh, macam mana nak masuk? Sebenarnya Allah sengaja zahirkan benda dia macam tu. Jadi orang itu ditanya, apakah kamu ingat kehidupanmu semasa di dunia? Dia menjawab, ya. Lalu orang itu diperintahkan, bayangkanlah keinginanmu. Orang itu pun membayangkan keinginannya. Kemudian Tuhan berkata kepadanya, kamu mendapatkan keinginan yang kamu bayangkan, bahkan 10 kali ganda daripada yang ada di dunia. Orang itu membalas, wahai Tuhanku, adakah engkau sedang mempermain-mainkan aku, padahal engkaulah sang penguasa? Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, ketika itu aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tertawa sehingga terlihat gigi geraham baginda sallallahu alaihi wasallam. Gigi geraham ni maksud belakang ni lah, gigi belakang tu nampak. Maknanya dia ada di tepi. Bukan macam ni lah, dia tepi tu. Nabi ketawa, jadi niat dia tepi. Sahabat ni lihat. Baik, ini pun kerana Nabi ketawa tu kerana baginda gembira dengan rahmat Allah pada orang ni. Kesimpulan dia apa? Mana orang yang akhir keluar daripada neraka ialah dia akan masuk syurga, orang beriman. Iman dia paling kecil sekali. Orang ni Allah suruh dia bayangkan. Cuba bayangkan apa kau nak. Dia pun fikir, dia bayangkan apa dia nak. Tak kisahlah syurga, maksud nak rumah maligai besar mana, perempuan banyak mana, apa pun dia nak, kereta banyak mana ke, apa benda dia nak, dia bayangkan. Lepas tu Allah kata, segala apa yang kau bayangkan tu aku bagi bersama dengan 10 kali ganda lebih daripada kau bayangkan. Kau bayangkan. Dia macam rasa benda tu mustahil. Dia kata, Allah, ya Allah, kau main-mainkan aku ke? Apa lah? Allah kata betul, Allah bagi. Itu dalam hadis ada bagi tahu, orang yang last sekali masuk syurga, orang yang iman dia paling kecil, ialah Allah akan bagi pada dia syurga yang mana besarnya 10 kali ganda dunia. Itu last sekali. Orang yang paling kecil iman dia, Allah bagi syurga 10 kali ganda besar dunia. Dia itu dekat dunia hanya ada iman paling kecil dia. Mungkin tak solat, mungkin tak apa, tapi ada iman. Dia ni last. Kalau orang lagi bersolat itu, memang jaga solat, banyak puasa, banyak sedekah dan Quran dan lain-lain, tak boleh bayangkan betapa besarnya syurga dia. Lagilah kalau syurga Sayyidina Abu Bakar dan orang-orang yang soleh yang lain. Okey, baik, sambung. Wa bihi qala haddathana Qutaibah bin Sa'id qala haddathana Abu al-Ahwasi an Abi Ishaq an Ali bin Rabi'ah qala shahidtu Aliyan radhiyallahu ta'ala anhu utiya bidabbatil yarkabaha falamma wada'a rijlahu fi rikab qala bismillah falamma istawa 'ala dhahriha qala alhamdulillah thumma qala subhanalladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun. Thumma qala alhamdulillah thalathan. Mana alhamdulillah, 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 wallahu akbar thalathan. Tiga kali juga. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Okay, baik. Subhanaka inni zalamtu nafsi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Thumma dhahik. Faqultu min ayyi shay'in dhahikta ya amiral mu'minin? Qala ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sada'a kama sana'tu thumma dhahik. Faqultu min ayyi shay'in dhahikta ya Rasulullah? Qala inna rabbaka la ya'jabu min 'abdihi idza qala rabbi ighfir li dhunubi ya'lamu annahu la yaghfiru dhunuba ahadun ghayruhu. Okey, baik. Sayyidina Ali bin Rabi'ah, Ali bin Rabi'ah ni tabi'i lah. Okey. Ali bin Rabi'ah rahimahullah, beliau berkata, ini sebenarnya hadis ni ialah dalam dia terkandung adab naik kenderaan. Jadi kita ambil berat supaya kalau boleh dapat amal.
Kan, kita sebenarnya belajar hadis ni untuk amal. Ha, ni antara adab tunggangan, tapi walaupun tapi dah cerita bab ketawa tu, tapi ni adab tunggangan. Naik kenderaan. Okey, Ali bin Rabi'ah berkata, aku menyaksikan Sayyidina Ali karramallahu wajhah mendapat seekor haiwan iaitu kenderaan sebagai tunggangannya. Maknanya mungkin kuda atau mungkin unta. Okey, ada orang bagi pada beliau. Semasa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu menginjakkan kakinya di sanggurdi apa ni? Iaitu tempat pelan, tempat pijakan kaki untuk naik ke atas pelana. Macam kita tempat pijak kaki, pedal tu, tempat nak pijak kaki dekat pelana. Kan dia ada pelana. Pelana, lepas satu lagi pijak kaki yang dua tu. Jadi bila sebelum nak panjat, bila beliau mula pijak kaki sebelum naik atas. Naik atas kuda tu atau unta tu. Okey. Jadi beliau membaca bismillah. Waktu pijak kaki tu baca bismillah. Baik. Bismillah terdapat dengan nama Allah lah. Okey, baik. Sesudah berada di atas tunggangan, dia dah duduk betul atas tunggangan, beliau membaca pula alhamdulillah. Mula pijak bismillah, dah duduk alhamdulillah. Segala puji bagi Allah. Kemudian beliau membaca doa naik kenderaan. Apa doa naik kenderaan? Subhanallazi sakharana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Okey, terjemah bawah tu terjemah dia lah. Maha suci engkau yang telah menundukkan semua ini untuk kami, padahal sebelumnya kami tak mampu menguasainya, dan sesungguhnya kami akan kembali kepada Tuhan kami. Okey, baik. Selepas itu Sayyidina Ali radhiyallahu anhu membaca alhamdulillah 3 kali. Lepas habis subhanallazi sakharana wa inna ila rabbina lamunqalibun tu sambung lagi alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. Kemudian Allahu Akbar 3 kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kemudian beliau berdoa lagi, subhanaka inni zalamtu nafsi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Okey. Ada apa terjemah dia? Maha suci engkau ya Allah, sesungguhnya aku telah menganiaya diriku sendiri. Aku telah menzalimi diri aku sendiri. Ampunkan aku. Sesungguhnya hanya engkau yang dapat. Sesungguhnya hanya engkau ya Allah yang dapat mengampuni dosa kami. Kemudian Sayyidina Ali radhiyallahu anhu ketawa. Ha, jadi ini adab naik kenderaan. Kita berhenti situ dulu. Mana ini adab naik kenderaan. Jadi sampai situ, mana point dia, sekejap lagi saya sambung ke depan. Tapi ini adab kenderaan. Jadi apa dia? Mula-mula letak kaki, bismillah. Bismillah. Duduk, alhamdulillah. Lepas tu, lepas dah duduk tu sambung lagi. Subhanallazi sakharana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Lepas tu sambung lagi alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar, subhanaka inni zalamtu nafsi zulman katiran fa innahu la yaghfir, subhanaka inni zalamtu nafsi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, subhanaka inni zalamtu nafsi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Boleh hafal ke? Jadi kalau kita nak, kalau kita lepas tu senyum, lepas tu disunatkan senyum. Senyum baik itu Nabi SAW buat. Dia Sayyidina Ali buat sebiji macam Nabi buat. Lepas ni kat depan sambung. Jadi macam mana? Kalau kita naik kereta, kalau kita nak amal, mula-mula kita nak pijak sebelum nak masuk. Mula kita pijak kaki, masuk, lepas tu kita buka pintu, pijak. Itu baca baca bismillah. Dah duduk ke kursi, cushion, alhamdulillah. Lepas tu subhan subhanallazi sakharna hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Alhamdulillah, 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 Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, subhanaka inni zalamtu nafsi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Lepas tu senyum. Kan, senyum. Kita macam tengok depan, senyum. Orang rumah pun tanya, abang senyum kat siapa tu? Oh, abang senyum kat perempuan ni. Dah bergaduh pula. Kan, tapi itu orang rumah jangan tegur. Jadi bagi tahu orang rumah itu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini apa? Itu cara dia. Jadi kita cuba amal lah. Kan, ni tujuan belajar hadis. Ini tujuan belajar hadis. Hadis ni saya dah ambil hadis musalsal. Masa saya pergi Mekah, ada satu orang tok guru, anak murid Syekh Yasin Padani, Syekh Mahmud Siraj, beliau ada sampaikan hadis musalsal ni. Sampai pada Nabi, saya dah ambil dengan beliau lah. Saya dah ambil dengan beliau. Jadi masa tu kita pergi ke stable, kadang kuda, naik kuda. Jadi beliau sampaikan hadis ni. Beliau baca hadis ni, kita amal terus. Kan, naik, bismillah. Nah, alhamdulillah, dah duduk. Lepas tu subhanallazi sakharna hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Lepas tu alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Lepas tu subhanaka inni zalamtu nafsi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Lepas tu senyum. Lepas tu senyum. Okey, baik. Lalu okey, tu dia punya adab dia. Okey, tu dia punya cara dia macam dalam hadis. Lalu aku iaitu Ali bin Rabi'ah pun bertanya kepadanya, iaitu kepada siapa? Kepada Sayyidina Ali, wahai Amirul Mukminin, mengapa tuan ketawa? Maksud kenapa tuan nampak senyum ketawa tu?
Sayyidina Ali bin Abi Talib menjawab, aku melihat Rasulullah SAW melakukan seperti aku lakukan tadi. Maksud Nabi juga buat macam tadi tu, bila naik baca semua-semua tu, lalu baginda ketawa. Lepas dah Nabi buat semua tu, akhir sekali Nabi pun ketawa macam aku ketawa tadi. Okey, ketawa di sini maksud senyum lah, ketawa di sini maksud senyum. Maka aku, iaitu Ali radhiallahu anhu pun bertanya kepada baginda, mengapa Tuan tertawa wahai Rasulullah? Jawab baginda sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Tuhanmu kagum, boleh terjemah kagum boleh ataupun gembira. Tulis gembiralah, mudah faham. Tuhanmu gembira kepada hamba-Nya yang berdoa, wahai Tuhanku ampunilah dosa-dosaku, dan dia menyedari, dia tu mana hamba tu menyedari, hanya Allah sajalah yang dapat mengampuni segala dosa. Kan maksudnya kan akhir doa tu kan? Lepas dah baca alhamdulillah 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 Allahu akbar Allahu akbar, kan dia baca subhanaka inni dzalam nafsi faghfirli, wahai Allah ampunkan aku, fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Nabi senyum. Kenapa Nabi senyum? Nabi kata bila satu orang hamba baca macam tu, Allah gembira betul dengan hamba tu, kerana hamba tu begitu yakin minta kepada Allah supaya ampunkan dosa dia. Kerana tu Nabi sallallahu alaihi wasallam senyum. Kalau kita amal, kita walaupun tak tahu keadaan tu kan, tapi macam mana pun kita amal kerana ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, macam Sayyidina Ali buat. Jadi Sayyidina Ali pun tanya kepada Rasulullah. Lepas tu Ali bin Rabi'ah, anak murid Sayyidina Ali, pun tanya kepada Sayyidina Ali, kenapa buat macam tu? Rupanya yang buat macam tu ialah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, sambung. Wa bihi qala haddathana Muhammad bin Bashar qala haddathana Muhammad bin Abdullah al-Ansari qala haddathana Abdullah bin Aun an Muhammad bin al-Aswad an Amr bin Sa'd qala Sa'dun radhiyallahu anhu laqad ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam dhahika yawmal khandaqi hatta badat nawajidu qala qultu kayfa kana qala kana rajulun ma'ahu tursun wa kana sa'dun ramiyan wa kana yaqulu kadha wa kadha bitursi yughatti jabhata fa naza'a lahu sa'dun bisaham falamma rafa'a ra'sahu ramahu falam yuqti' hadhi minhu ya'ni jabhata wa anqalaba ar-rajulu wa shala bi rijlihi fa dhahika an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam hatta badat nawajidu qala qultu min ayyi shay'in dhahik qala min fi'lihi bir rajul. Okey, baik. Sayyidina Amir ni anak lah. Beliau ni tidak sahabat. Amir ni iaitu tabi'i. Ayah beliau tu sahabat. Okay. Amir bin Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu rahimahullah wa radhiya anhu, beliau berkata, Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu berkata, ni bapak aku. Bapak aku cerita, bapak beliau ni sahabat lah. Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu ni sahabat. Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu menceritakan, aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tertawa semasa peperangan Khandaq. Peperangan Khandaq berlaku tahun 5 Hijrah. Peperangan Khandaq juga dipanggil peperangan Ahzab, tahun 5 Hijrah berlaku. Sehingga terlihat gigi geraham baginda sallallahu alaihi wasallam. Okey, aku pernah nampak Nabi ketawa sehingga nampak gigi geraham Nabi. Itu saya beritahu tadi lah. Okey, Nabi ketawa, tapi ni jarang. Nabi biasanya hanya senyum. Ketawa Nabi pun senyum. Kadang-kadang Nabi ketawa betul, itu pun tidak terbahak sampai terbuka mulut betul. Paling tinggi ketawa Nabi nampak gigi tepi tu je. Okey, baik. Aku bertanya, apakah yang membuatkan baginda tertawa? Ayahku menjawab, ada seorang lelaki kafir memegang perisai. Ketika itu Sa'ad radhiyallahu anhu bertugas sebagai pemanah. Maksudnya Sayyidina Sa'ad radhiyallahu anhu, beliau ni satu orang pemanah yang mahir. Di dalam kalangan sahabat Nabi, Sayyidina Sa'ad yang tersatu orang terkenal dengan pemanah yang paling mahir. Bahkan dalam hadis wali beritahu bahawa beliau ni antara orang yang mula-mula sekali memanah di jalan Allah Ta'ala. Orang yang mula-mula memanah di jalan Allah. Sa'ad ni, Sa'ad bin Waqqas radhiyallahu anhu. Jadi Sa'ad radhiyallahu anhu bertugas sebagai pemanah. Lelaki kafir itu berbuat sambil menunjukkan perisainya ke kanan dan ke kiri, begini dan begini. Sedangkan perisai menutupi dahinya. Lalu Sa'ad radhiyallahu anhu mengambil anak panah ni. Dia kata, waktu dalam peperangan tu aku nampak satu orang musuh. Musuh tu dia jauh. Dia pegang perisai, dia panah orang, kemudian dia buat macam tahan tu. Sambil tu jenguk orang, tahan. Sambil tu jenguk orang, tahan. Jadi nampak lelaki tu tengah buat macam tu. Jadi Sa'ad radhiyallahu anhu nak aim dia. Kan? Jadi Sa'ad radhiyallahu anhu pun mengambil anak panahnya. Apabila lelaki itu mengangkat kepalanya dari perisai, Sayyidina Sa'ad radhiyallahu anhu pun melepaskan anak panah itu. Ternyata ia tidak meleset, atau menerjemah sini sesuai, dia tidak tersasar. Ternyata anak panah itu tidak tersasar, tepat mengenai dahinya. Ini bila Sayyidina Sa'ad radhiyallahu anhu mula ambil anak panah. Sayyidina Sa'ad radhiyallahu anhu aim dia. Lelaki itu kan mula dia buat macam ni kan.
Lelaki tu bila dia turun dia perisai dia, dahi dia terdedah. Bila dahi dia terdedah, dia terus saya nasihat lepaskan anak panah dia. Dan memang saya nasihat ni pakar. Pakar pemanah. Kan ah, memang pakar pemanah. Padahal jarak dia jauh tu. Sebab kerana tuan-tuan, saya nasihat ni beliau panah daripada seberang parit. Dan parit tu luas. Parit tu jarak dia mungkin dari sini sampai ke situ. Jarak tu agak jauh. Jauh sangat tu tidak, tapi ni. Kemudian lelaki tu sebelah sana. Jadi lelaki tu macam dia ni. Ha, dia ingat dia hebat sangat. Sekali dia turun dia anak dia punya perisai tu, dahi dia terdedah. Saya nasihat memang tengah aim dia. Bila dia turun dia perisai dia, saya nasihat tu lepaskan anak panah tu. Tepat kena kat dahi dia. Panah tu. Okey, baik. Jadi lelaki itu terjatuh dengan kakinya terangkat ke atas. Ini kemungkinan besar depan dia kan parit kan. Dia pun jatuh terjerembam, jatuh tersembam, jatuh dalam parit tu kat depan tu. Okey, baik. Jadi lelaki itu terjatuh, kakinya terangkat ke atas. Bila melihatkan itu, Rasulullah SAW ketawa sehingga terlihat gigi geraham baginda sallallahu alaihi wasallam. Waktu tu dia tengok Nabi gembira. Nabi ketawa. Aku bertanya, aku ni anak dia tanya, apakah yang membuatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tertawa? Jawab ayahku, kerana perbuatan Sa'ad kepada lelaki kafir itu. Maksudnya kerana aku tarik panah dia, Nabi gembira tengok perbuatan aku ni. Dalam peperangan ini juga, Sa'ad radhiyallahu anhu ni pun mendapat doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan pernah Nabi beritahu, aku tebuskan ayah dan ibuku kepada kamu wahai Sa'ad. Okey, sampai sini cukup. Oh, 8. Ni jam awal sikit. Sekarang 8:36. Dan tak apalah. Boleh ke terus lagi ke tak boleh? Kan tapi lah ya, kan SOP. Tak apalah, kita berhentilah sini. Saya nak ingat bajet satu lagi bab, tapi satu lagi bab ni nampak macam 1 2 Tak apalah, kita sambung besok lah nanti main ni. Kita cubalah ikut SOP yang ada tu. Okey, baik. Ni kalau berdepan ni bab apa berkenaan dengan Rasulullah SAW bergurau bergurau. Tadi dapat dalam ya, kita nak bajet sikit. Tadi dapat berapa muka? 171 190. Tadi dapat dalam 20 muka juga lebih kurang. Saya sekarang ni kitab ni ada dalam 56 bab. Sekarang kita dah bab 36. Lebih kurang dalam baki ada 20 bab. Ada baki lebih kuranglah dalam 20 bab, 21 bab. Mana kalau satu hari kita dapat baca dalam 4 bab dapat 5 majlis khatam. Kalau satu hari kita baca dalam setengah bab, kadang-kadang pendek, setengah bab biasa pendek dia, kadang-kadang setengah bab panjang. Satu hari kalau kita baca 4 bab dalam 5 majlis. Kalau satu hari 5 bab dapat khatam dalam 4 majlis lah. Jadi saya bajet mungkin dalam 4 atau 5 majlis kita boleh khatam. InsyaAllah kan. Tapi cara dia ialah satu hari kita kena baca dalam 4 ke 5 bab. Kalau 4 bab dapat 5 majlis khatam insyaAllah. Kalau dalam 5 bab kita baca satu hari dapat dalam 4 majlis kita bolehkah khatam. Kita usahakanlah insyaAllah. Lepas ni kita cuba insyaAllah. Saya pun cuba. Okay, doakan. Ni dah berapa majlis? Ni majlis ke apa? Oh, baru ke 9 eh? Maknanya mungkin dalam majlis yang ke ke 14 ke majlis ke 15 boleh khatam juga insyaAllah. Mungkin. Ni majlis ke 9. Jadi 10 ni. Okay, kita cubalah insyaAllah. Mungkin kita boleh khatam dalam majlis ke 14 ke 13 ke. Kalau dapat cepat lagi kita cuba khatamkan. Baik. Wallahualam.